Grecia. Compiti in ogni Grecia. നേരത്തെ വെച്ചൊന്നുമില്ലേ ഈ കണ്ടുപിടി പെജ്ജന്തി ഇത്തനെ ദുമ്മാത്ത ദുംബിയ ദുംബു ദുംബു നേരത്തെ വെച്ചി ഈ കണ്ടടേതാ മത്തേ ടൈം ആരംഭവാകിതെ നിത്യാനന്ദ ನಿತ್ಯಾನಂದನ ವಂದನವಾಗಿದೆ ಇದು ಬಲಿಷ್ಠ ಕಾರ್ನರ್ ಶರತ್ ಅವರಿಂದ ಕಟ್ಟಬೋದು ಇದು ಪಿಲಿ ಕಬಡ್ಡಿ ಇದೀಗ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ನೀತು ಅವರಿಂದ ದಾಳಿ ಮೂಜಿ ನಾಲ್ ದಿಕ್ಕ ಮೂಜಿ ನಾಲ್ ಎಸ್ ದಿಸ್ ಇಸ್ ನರ್ತೆ Hi guys, welcome back to the channel, The Retro Smile. Dali laga. Welcome back to the channel, The Retro Smile. Chalar pura kulla. Inda da vanda. Pakkarin jago bero ida. Tuli. Engkau nanti ke comedy king. Monapi. Sanjulle, is the crush. Bukan ini, bantal GP the crush. പോയി ഇതെതുറ വണ്ട നർത്തെ വെച്ചു പോയി വാസ്റ്റക്ക് എങ്കിലാ കിങ് കിങ് പറയത് എപ്രോ ഒഞ്ചി കാലടയത്ത് എന്മ പോയിന്റ് അതെ എന്മ പോയിന്റ് കബഡി ഇനി ഡെഞ്ചത്തീര പോയേ പോയി പോയി അടേ അടേ ನರ್ತೆ ವೇಜಂತಲ್ಲಿರಲ್ಲ ಮ್ಯಾನ ಮಿಗ್ದಿ ಬಕ ಇರ್ಯಾ ಅಮ್ಮೇರ ಆ ಡಿಸ್ ನೀರು ಇಡು ಅದೇ ಅಪ್ಪ ಆ ಮೊಬೈಲ್ ಆ ಮೊಬೈಲ್ ಆ ಆ നേരത്തെ വെച്ചൊന്നുമില്ലേ ഈ കണ്ടുപിടി പെജ്ജന്തി ഇത്തനെ ദുമ്മാത്ത ദുംബിയ ദുംബു ദുംബു നേരത്തെ വെച്ചി ഈ കണ്ടടേതാ അവനാ മുക്കുലിയോ ഏ പോലെ മുക്കുളു സാലെ പൊറത്ത് നടത്തി ജരാർപ്പിണെ അവനായി ഏരിയായി പോയി അടേ അടേ പോയി അവള് തിക്കണവ മൂസു തൂപ്പിണെ ജത്തെ ജത്തെ കിങ് കിങ് ജത്തെ ജത്തെ നനാർത്തെ നിക്കലേ തിക്കു ജാ ഒടുപത്രേ ജത്തെ മൂരിക പൂര നടത്തെ പഠിപ്പിച്ച തിക്കണേ നീര് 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 വാടുച്ചി ഒഞ്ചി തൊട്ട ഫുള്ള് തിക്കുന്നു ആയിട്ട് നീലി തൊട്ടിട്ട് അത് എഞ്ചിയ തൊട്ടേലാകെ ആ തിക്കണേ ഗുരു അവള് അവനാ പാവ കാറ് കിതക്കിയതേ
karba karba. Tikan ya guru? Oh, malah narte ikut. Log bandingnya gonjal nalar narte di kadia. Yeah. Guru guru mobile undia bocor. Iji jai warpan ini. Nere. Nito. Dumi itu ada gonjal nalar di kondi tenja. Ya, sonyi tikan de. Onyi tikan dia. Adde tikan dia. Bidikan. Radde moji nal tikan dia. Moji nal. Yes, this is Narte. Nadi, Nadi, Narte, pergi. Nada, nada tu muzik. Ini pro, pro baru aja. Apa tu jualan ni? Ini kan? Korpa? Nih buat apa? Macam? Koru korpa? Yes. Nadi. Korpa ni. Yes. Ini narta. Tuli. Awak inggalah inggalah pro pro. Nadi. Eh ni? Nee pro pro rider. Eh, wanji kalau ni encira, enma jalan orang ni. Ya, awat ya. Eh, guru guru, encah enma jalan orang ni, kabari dia enma jalan. Eh, enma jalan. Kabari. Malah kah? Eh, ni tu denji ko ya, logan buka. Ah. Poya. Yes, ini. Muka dah faham teriak GP dia. Ini nanti follower saya jangan lihat GP itu. Ia nanti silent dah nincha. Hah? Siapa? Missia guru. Yang nanti diri kita kamera. Nah, alul lah dah. Ia lah dah. Orang ni kalau nincha, yang macam mana orang itu semua darun dita. Yes. Ia dah. Ia dah. Angkel. Ya, macam tu aje. Ini ada berita tentang buat. Ini asyik kasih nama buka mana? Rasan teri. Aku mati le, aku mati le, aku mati le. Ah. Mula baca waktu. Wobia? Mula baca. Na mula ni ada. Na court mula ni ada. Ye lobby. Ye midli. Ini ada sound dah. Tote itu anda. Tote. Tote super ni orang. Tahu tak? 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 Tahu Unsia
Tahu sarin dulu. Ndu gere pandondi ya, gere pandondu. Enci ne cross mana ye? Ane cross. Awat endu mulu mulu mara, oh, endu mulu mara. Ndu bona allo ipar tu mara, oh, puji lingga allo da itu bonus. Bonus satu last gere. Nda. Bonus sesau. The last year, okay, bonus itu touchy banget, bonus mas, touchy banget ya, bonus mas, apa kalian jual update apa, touchy banget rare lagi. Aneh sih lah, yar yar. Orang tua orang dah, orang tua orang dah. Oh, exercise apa lah? Bonus. Ya marla lo log ni mariya de pul oka jina dincha anta wala pantonu lerta oka inche ja oh inche ja ye dincha da ana pradipara ballardi kabadi kabadi iko boye ah na chauti gradi andu na ah chauti gradi andu ah zero ah na mulon jo ipya o number one number ellaru office varundu ninga malla office undu owner owner number kabadi number 1 2 3 4 1 2 3 4 ఐనాజి నంబర్ అదా ఆ వేగా వేగా పాడి ఉందరి సంజీవు ఏ ఉతు ఉతు జనే తుల్లు ములు ఆజి అవాగ పూకి బ్లారు లింక్ ఆ ఆండి అవని తిను ఐ లాస్ట్ ఫస్ట్ ఇయర్ ఫస్ట్ ఐ సేగ సెకండ్ ఐ ఈ ఐని నా ఈ బల దీలా బందో ఐనిలా మెట్టిలా ande yanatya nimbe onjo onjo ag mujja to marla ji ink mujji tak vatte vatte ag mujji ke la lati odi odi bele kra odi odi yaar yaar na mani pad to yanatya yanatya ye ha ni to red yana ha red ni to ha kabadi udu dhyan ji gaano ada apa
Kebita tak tahu titun dulu, nar tahu tuh naya jeep itu dah crash. Ya, malu enggak lah pangkor tuh. Jas di nar tuh naya. Pangkor tuh. Kalau kamper lagi udah denny itu ramu, cowok itu lah. Hehehe. Yes. Perakan dia nado lah match. Nasu. Video. Nana video bodi. Video itu dia andio. Indu boka. Hey.
Tahu lah, last ini
Das bersatlah gobbo. Itu kabadi. Itu rahasia kride. Itu rahasia kride lah. Rahasia kride lah. Itu kata bodu. Itu pilih kabadi. Ini kah problem itu Rita Dali. Bersatu dengan gobbo. Sangat mudah. Aduh guru guru sudah guru sudah. Kirim dia karma tu. Dah. Mixan ni, sama tuppa. Tuppa orang mixan ni. Nori. Aku tu leh. Aku permari. Permari mana kesudah nak cerah tu. Malu pa. Aku teri dulu kan. Surah lah, surah lah. Ah. Balas. Tuppa balas. Itu apa lah? Ini dewa sih, tukang malam sih, korek cur. Tukang korek cur, korek cur. Ah! Anak aku. Right on, Sam! Itu kabadi. Itu kabadi. Bela kabadi. Apa? Apa? Mulai kah dah idomar esal. Kira batu. Ah. Ibu dia batu ya, budu. Ibu mana tu sari? Normal. Hah? Bukan mainnya esal ni. Ini lisan macam ni. Ayat kami. Mati. Time ni dah awal lagi deh. Nitya Nanda na bandana lagi deh. Itu balista corner syarat tawar inda. Corner tawar orang yang berminyak. Eh corner lagi. Mati. Syarat tawar inda dali. Cuma. Itu sat. Ini point di kos kara. Itu. Donggi sarawat. Pada nukai. Hilly. Kita, yang lain juga. Wow. Hei, mana? Mana? Jom dia barang. Barang dunia sah. Phone dia. Hah? Phone. Eh, mana? Engkau guru nu guru. Ah, guru ni kelihatan. Guru ni kelihatan. Ah. How? Barcaran di jeda. No. Smash mata anda. Ni tu nak latar sotir. Guru nu diwatu sot deh boleh. Video kikul dia. Ikundu. Soli nasara dara. Like and subscribe. Nice. Nikutul. Hey, unjuk selfie apa gaya? Tam ni lekapat order. Apa. Aja tu. Air mata ilog ni dengan mantul lah. Air mata subscribe jangan lebih bega subscribe dan like share komen dan play. Bye bye, take care, good night, stay tuned, stay safe, bye.